Saudara-saudari sekalian, apa kabar? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Dan selamat menyertai program saya. Buku ini program 38 hari cabaran atau cabaran 38 hari. Mengapa 38 hari? Sebab buku ini mempunyai kandungannya 38 bab yang berlainan. Dan ia sudah lengkap. Belajar ini semua maksudnya sudah belajar semua tentang grammar tahap 1. Level 1. Jadi dia ada 38 bahagian tata bahasa yang berlainan. Habis belajar kamu sudah kukuh asas dan bolehlah maju lagi ke bidang lain. Contohnya pertuturan, penulisan atau kemahiran mendengar. Atau terus dengan grammar, boleh. Sebab ada asas. Jadi buku ini lengkap. Semua yang patut dan harus kamu tahu sudah ada di dalam. 38 jenis grammar yang berlainan. Semua dalam satu program, dalam satu buku. Dan cabaran 38 hari ini akan berakhir dalam 14 hari. Sebab hari ini sudah bab ke-26. Jadi tinggal 12 hari sahaja. Bukan 14. Saya selalu tulis salah di sini. Sebenarnya tinggal 12 hari sahaja. Oke, sebab lengkap 38, tolak 26, 12. Tinggal 12 hari. Sebab kami bermula pada 1 hari bulan Julai. Jadi tinggal 12 hari kita sudah habis buku ini. Dan sudah habis program. Oke? Jadi kalau kamu dapat menerima cabaran ini, bayangkan 38 hari habis sebuah buku. Habis semua bidang, semua bahagian grammar, semua dalam sebuah buku. Jadi di dalam ada soalan, ada contoh, ada nota, ada jawaban. Dan di samping itu kamu boleh melawat YouTube channel saya. Sama ada untuk mempelajari ataupun untuk mengulang kaji platform ini. Saya tidak keberatan. Kedua-dua pun saya suka juga. Alright? Baik, hari ini kita ke bab ke-26. Jikalau kamu ada buku ini, sila buka ke halaman 74. Lesson 26. Conditional tense. Okey? Dua jenis latihan yang berlainan. Conditional tense. Perkataan conditional maksudnya syarat, dengan syarat. Jadi apakah perkataan yang digunakan dengan syarat? If, kalau. Kalau kamu buat begini, saya akan begini. Kalau dia begini, mereka akan begitu. Jadi conditional tense, ada syarat. So, mula-mula ingat peraturan. I dan we gunakan shall atau will, diikuti dengan base form. Apa itu base form? Kata dasar. Perkataan itu jangan ditambah SED atau ING. Itu dipanggil kata dasar ataupun base form. Dan conditional tense, if, kalau. Kalau itu belum berlaku lagi, jadi future lah. Maksudnya masa akan datang. Bukan sekarang, bukan sudah lalu, belum lagi. So contoh di sini, bukan contoh peraturan di sini, I dan we kita boleh gunakan shall, kita juga boleh gunakan will. Tetapi yang lain, contoh you, they, he, she, it, kita hanya boleh gunakan will. Kita tidak boleh gunakan shall. Di belakang will dan shall kita guna apa? Base form, kata dasar. Jangan ditambah SED atau ING, itu saja. Dan ia menyebut
masa akan datang. If itu ialah suatu syarat. So, untuk exercise 1, tak payah tengok buku sebab saya sudah salin semua di sini. Hanya exercise 2 saya tidak dapat. So, tengok sini. If she asks me, I shall answer her atau I will answer her. Apa maksudnya? Kalau dia bertanya saya, kalau sahaja masa akan datang, saya akan menjawab. Yang will dan shall itu maksudnya akan. Saya akan menjawabnya. Jadi akan arti dalam English shall ataupun will. Shall digunakan untuk I dan we sahaja. Yang lain hanya boleh gunakan will, tidak gunakan shall. If they have the money, they will buy a new car. Syarat, kalau ada duit, mereka akan membeli. Will buy. Selepas will, kata dasar. If he goes to the village, he will visit his grandparents. Syarat, kalau dia pergi ke kampung, dia akan melawat. Oke, kalau tidak pergi, tidak. So itu syaratnya. If it rains, we shall atau we will not go out. Syarat juga. Kalau hujan, kami tidak akan keluar. Will not go. Selepas will atau shall, we shall not go pun boleh. Kita guna base form kata asal. Masa akan datang. Ada syarat. Okay? If she is free, she will bake a cake for us. Kalau dia ada masa lapang, dia akan membuat kek, akan membuat, belum buat lagi. Okay? If we keep quiet, our teacher will tell us a story. Kalau kita diam-diam, cikgu akan memberitahu kita atau menceritakan sebuah cerita kepada kita atau kepada kami. If the dog sees a stranger, it will bark loudly. Kalau sahaja. Kalau anjing melihat orang yang tidak dikenali, ia akan menjalak. Akan menjalak. Yang menjalak itu base form, kata asal. Jangan ada SED atau belakang, atau ED di belakang bark. If she does not go now, she will miss the bus. Kalau sekarang dia tidak keluar, dia akan ketinggalan bus. Akan sahaja, masa akan datang. Dan if ini adalah syaratnya. If he buys that novel, I shall borrow atau I will borrow it from him. Kalau sahaja, masa akan datang. Kalau dia membeli, saya akan meminjam. Oke? So, kalau digunakan untuk akan. Oke? Bahagian kalau itu ada satu perbuatan, kemudian diikuti dengan akan perbuatan. If we miss the bus, we shall take a taxi atau we will take a taxi. Kalau sahaja syaratnya, kalau kita ketinggalan bus, kita akan menaiki taksi. So, akan, shall, will pun akan juga. Kemudian kata asal. Oke? Baik. Exercise 2. Kalau ada buku, buka surat 75. Kalau tidak ada buku, dengar sahaja, okay? So, sebab latihannya begini, panjang. Atas, yang bawah ini isi. Jadi panjang ayatnya. Saya tidak dapat salin. If tomorrow is a fine day. Kalau esok cuacanya baik, apa? Jawabannya, Encik Rafi will take his children to the zoo. Syaratnya. Syarat mesti cuaca baik. Encik Rafi akan membawa, will take. Selepas will, kata asal. Okay? If the players do not try harder. Kalau pemain bola tidak berusaha. Jawapan I, they will lose the football match. Will lose, akan gagal, itu syaratnya. If Rohan is free. Kalau Rohan ada masa lapang. Nombor 3, jawaban he will go fishing by the river. Will go, will kata asal. Jadi kalau dia ada masa, dia akan pergi memancing. If the boys win the match. Number 4,
They will receive prizes from the principal. Kalau mereka menang, kalau sahaja ada syarat, mereka akan menerima hadiah daripada cikgu. Akan menerima. Will kata asal, receive. If Mrs. Das goes shopping, kalau Mrs. Das pergi shopping, apa akan terjadi? Akan terjadi. Masa akan datang? If sahaja ada syarat. She will buy some clothes for her children. Will buy, akan membeli. If the cat is hungry, it will start meowing. Will kata asal, syarat juga. Dia lapar baru akan membuat demikian. If Serena finishes her homework, her mother will let her out to play. Will let, akan membiarkan dia keluar bermain. Tapi syaratnya, kalau dia habislah kerja rumah, tugasan. If you do not behave yourselves, kalau kamu tidak mempunyai kelakuan yang baik, your father will be very angry. Will be. Will kata asal. Yang kata asal itu ialah be. Okay? If they miss the bus, kalau mereka ketinggalan bus, they will take a taxi home. Will take, akan menaiki taksi balik. Jadi ada syarat juga if. Okay? So saya sudah habis 20 soalan. Lesson 26. Conditional tense. Conditional maksudnya dengan syarat. Dan kita gunakan if untuk menandakan syarat. Kalau sahaja. Jadi bahagian if itu ada S, tidak ada S untuk kata kerja. Contoh ask, have, goes. Rings, is, keep, sees, does, buys, miss. Oke, bahagian if. Bahagian yang lagi satu will. Kata asal. Will take, will sit, will buy, will do. Kalau I dan we, kita boleh cakap will, shall sit, will sit, shall buy, will buy. Sama, dua-dua pun boleh. Oke? So, sila beri saya like, share dan subscribe. Dan jangan lupa untuk tambah saya atau ikut saya di Instagram. Nama saya di Instagram ialah Susan Lee. Jadi hashtag Learn with Dr. Lee. Dan postlah perasaan kamu, pengalaman kamu, serta progres kamu dalam Instagram saya, dalam story, supaya kita boleh sama-sama belajar. Dan di bawah video ini ada description box. Masuk ke dalam, tengoklah butir-butir. Dan di dalam description box ada satu peta. Petanya ditulis nama, alamat, telefon number. Isilah nama, telefon number dan alamat jikalau kamu ingin membeli buku ini. Selepas isi, WhatsApp ke number ini. WhatsApp. Kami tidak pakai Google Form lagi. Oke? Jadi WhatsApp kepada kami dan kami akan mencetak, hantar ke kilang untuk dicetak dan menghantar ke rumah kamu. Oke? Jadi mungkin kamu akan berpikir, sama ada buku ini sesuai atau tidak untuk kamu. Sebab biasanya orang tengok tahap 1 level 1, dia akan fikir, oh sangat senang. Macam darjah 1 begitu, senang. Ataupun saya cakap mudah. Jadi bagaimana kita tahu sama ada mudah atau senang dengan melihat ini? Ini semua disalin dari buku ini. Ini tahap 1. Tahap 1 saya. Bagi saya ini tahap 1. Jadi jikalau tadi saya mengajar, kamu memahami semua ataupun sudah memahami semua, maka janganlah isi borang, bukan borang, isilah butir-butir kamu. Sebab kamu memang sudah ada tahap ini, tidak sesuai. Oke? Tetapi jikalau waktu saya mengajar, kamu berasa, wah ada banyak yang saya tidak faham. Saya ingin faham, saya ingin tahu, saya ingin membuat, saya ingin mencuba. Maka isilah peta ini, nama, alamat dan telepon dan hantar melalui WhatsApp kepada kami. Dan kami akan mengurus, mencetak buku ini dan hantar ke rumah kamu. Okay? Sehingga kita berjumpa di lesson 27. Saya ucapkan terima kasih kerana menonton video saya.
dan selamat tinggal.